kita lihat kat sini perbankan Islam pertama. Kita lihat kolom yang pertama tu adalah amount disbursed, ya. Bilangan wang yang telah dikeluarkan oleh bank. Dan kita lihat di kolom kedua tu adalah bilangan wang yang dituntut oleh bank. Dia keluarkan RM36,000, dia tuntut RM175,000. Ya. Jadi ini court cases, ya. Ini bukan dia release 36,000, dia tuntut 175. Dia release oh, that lah you can see. Yang lagi satu case, dia tuntut 36, dia release 36, dia tuntut 240,000. Ya. These are court cases. Now, same project, ya. Commercial bank. Jadi kita tengok ni perbankan Islam 1 2 3 kan. Alright? Okay, lepas tu same project. Kita tengok perbankan konvensional yang bawah tu. Perbankan konvensional, eh. Dia release 46,000, dia tuntut 64,000 plus profit, eh. Ya. Yeah. Dia release 47, dia tuntut 70. Now, kita bercakap tentang rumah yang sama, projek yang sama. We're talking about same project, same rumah. Ya. Yeah. Kita bukan cerita tentang lain-lain cerita. We're talking about projek ni. Nama projek dia Indah Heights. Nah. Nah, kita cuma tunjuk. Ini saya tunjuk sikit aja, saya ada banyak lagi. Ya, tapi saya nak point yang saya nak buat, this is same project. Same project. Rumah ini semua tak wujud, no house. No house. Okay? Dan tuntutan-tuntutan ini adalah tuntutan di mahkamah. Tuntutan di mahkamah. Dan kebanyakan dia GID, judgment in default. Ada antara mereka yang telah dibankrupkan. Ya. Yeah? Jadi awak tengok di sini clear cut, ya. Yeah? Perbankan Islam release so much, tuntut so much. Ya. Yeah? Release 36,000, tuntut 170,000. Rumah tidak wujud. Conventional banking release 45, tuntut 70 plus profit, ya. Yeah? Ya. Yeah? Jadi mana yang lebih zalim? Awak jawab ni. Alright. Isu nombor dua. Ini melibatkan juga BBA. Yang tadi pun BBA, Vitamin Ajil, ya. Yang tadi pun Vitamin Ajil. Judgment yang Dr. Patel pun Vitamin Ajil, ya. Nombor dua ini meluas, jadi saya tidak bawa exact cases. Saya bagi apa ini hypothetical example, ya, supaya faham. Okey, dalam perbankan Islam dia ada istilah PPA, purchase price agreement, ya, harga beli, ya, harga beli atau rumah tu harga beli, ya. Jadi kalau kita lihat dalam isu nombor dua, harga beli dia RM50,000, ya. Lepas tu harga jual dia, SPA tu harga jual. Harga jual RM60,000. Ya. Tenure dia 10 tahun. Maknanya perjanjian jual beli itu tempohnya 10 tahun. Baik. Tahun keempat, pembeli ini dia tak bayar kepada bank, bank lelong. Ya. Bank lelong, ya. Lepas lelong, bank dapat RM60,000, misal, ya. Bank dapat RM60,000. Tetapi selepas bank dapat RM60,000, bank tuntut RM40,000. RM100,000 tolak RM60,000. Dia tuntut RM40,000 tanpa memberi diskaun. Dia tidak beri diskaun kepada RM60,000 yang dia terima tu. Ya, yeah? RM60,000 yang dia terima tu dia tak bagi diskaun. Dan dia tuntut di mahkamah RM60,000 tu. Ada kes-kes dia bankruptkan orang tu kerana jumlah tu. Nah, ini awak jika lihat notes yang saya serahkan tu,
Ini guideline Bank Negara tentang IBRA. Ini guideline Bank Negara tentang IBRA. Macam mana dia patut diberi? Saya baca, saya bilang, saya kata, saya interpretation. Mungkin saya salah. Saya kata Perbankan Islam tidak ikut apa Bank Negara, guideline yang Bank Negara telah beri. Sepatutnya bila dia lelong RM60,000 dan 4 tahun, RM60,000 tu adalah bayaran sampai 5 tahun, 6 tahun. Dia patut bagi diskaun bayaran yang lebih awal yang telah diterima. Mengikut guideline, dia mesti bagi diskaun. Dia tidak bagi diskaun. Dia kata, kalau nak bagi IBRA, kena bayar seluruh amount dulu. Settlement amount. Baru dia bagi diskaun. Kita kata tak boleh. Kau dah terima RM60,000, yang RM60,000 tu kau mesti bagi diskaun. Apa yang kau terima tu kau mesti bagi diskaun. That is our point. Kita kata ni berdasarkan dengan apa yang kita faham Bank Negara kata. Ya? Yeah? Jadi, kedua-dua isu ni bukan melibatkan satu perbankan Islam. Tidak. Dia melibatkan beberapa bank dalam sistem perbankan Islam. Ya, dia bukan kes-kes ni hanya dekat kata satu bank, Bank A. Tak. Dia Bank A, Bank B, Bank C, Bank D. Ya. Cuma saya tidak jumpa mana-mana kes dalam dua bank. Saya tak jumpa. Dalam perbankan Islam tu, saya tak jumpa dua bank yang tak ada kes macam ni. I will not name the banks lah. Saya tak jumpa. Jadi bermakna ada perbankan Islam that practice good apa ni, management apa ni, kerja yang baik lah. Ada. Tapi kalau ada 6, 4 tak betul. Ya, yeah? Dan kes-kes ni saya said bukan kes baru. Dia dah berlanjutan. Kita tak mau buat buka tentang kes rumah terbengkalai di mana bank-bank Islam telah membiayai pemaju-pemaju yang tidak berlesen. Ya, yeah? Itu lagi satu kes yang besar. Kita tak mau dalam PC ni, kita tak mau touch itu. Kita mau dah touch isu ni dan isu IPRA tu dan isu yang kita akan paparkan dengan live case yang kita ada tadi, isu ketiga. Bagi pengguna yang ingin mengemukakan sebarang aduan, sila hubungi alamat dan nombor telefon yang tertera.